Assalamualaikum. Okay, kali ni Syirah nak sharekan resepi ayam goreng butter yang simple. Sebelum tu, jangan lupa subscribe. Okay, Syirah ada bawang putih, cili padi, daun kari, butter, susu dan cheese. Okay, first kali kita cincangkan bawang putih kita kecil-kecil macam ni. Bawang kita dah siap cincang. Lepas tu kita potong kecil-kecil cili padi. Okey, kalau tak nak letak cili padi pun tak apa, tapi Syirah letak sikit untuk rasa pedas-pedas lemak, sebab tak nak rasa dia muak sangat, sebab nanti kita akan letak cheese kan. Kita preparekan ayam, letak garam dan kunyit sikit je, sebab Syirah nak ada warna je tapi tak nak terlampau garing. Masukkan minyak, lepas tu kita tunggu minyak panas dulu. Sebelum Syirah goreng ayam, Syirah akan goreng daun kari dulu. Ini untuk hiasan atas ayam goreng butter kita nanti. Tapi kalau tak nak buat pun tak apa, skip je dan terus goreng ayam. Okey, daun kita bila sudah garing, angkat dan tuskan, lepas tu ketepikan. Okey, kita dah boleh goreng ayam. Api sederhana, jangan terlalu garing ya. Kita nak luar dia tak terlampau keras ataupun garing. Okey, ayam kita dah masak. Okey, ayam kita dah masak, angkat dan toskan. Untuk buat kuah pula, kita masukkan butter dan kecap sampai cair. Lepas tu kita boleh masukkan bawang putih dan cili padi. Kemudian kita masukkan daun kari bagi naik bau. Lepas dah naik bau, kita masukkan susu. Kemudian kacau sebati dulu. Lepas tu baru kita akan masukkan kita punya cheese. Cheese ni jika pakai 3 keping, tapi kalau you all nak kurangkan pun boleh, sebab nanti kita punya kuah akan pekat. Tapi macam jika letak ni 3 keping untuk seekor ayam dan nice lah. Bila dah mendidih, baru kita masukkan ayam kita. Kacau dulu sampai sebati, lepas tu biarkan dia mendidih dulu, baru kita tutup api. Oh ya, jangan lupa letak garam ya, letak sikit je, lepas tu rasa. Okey, ayam goreng butter kita dah siap, simple tapi sangat sedap. You all boleh makan ulang-ulang. Untuk rasa yang lebih sedap, you all kena tunggu sejuk dulu, lepas tu baru makan, sebab bila kuah dia dah pekat, lagi sedap. Okey, itu sahaja untuk kali ni. Terima kasih. Bye-bye.